Hello friends, apa semua orang kum, nama kita baru satu video lagi selamat datang. Ini nama kita police constable driver. Naik itu pada nara bar, ibu tiri mau itu bandar petak, korang cakap update itu ada tanu ni kerana tu PSC itu latest update itu. Apa semua orang kum, nama kita video lagi selamat datang. Orang kum kahadi itu, nama kita police constable driver ni confirmation date kaya ni terendah. Apa yang terakhir agak confirmation kod itu terendah nak kum. Pada ni ia ada ti. ബാക്കി എന്തെങ്കിലും അപ്ഡേറ്റ് ഉണ്ടെങ്കിൽ അറിയിക്കാം. അപ്പോൾ നമുക്ക് അടുത്ത വീഡിയോയിൽ കാണാം.